Bagi mereka yang ingin menjual kediaman ataupun membeli, dinasihatkan melantik mereka yang mempunyai pengalaman dalam urusan jual-beli. Keadaan ini adalah untuk mengelakkan seseorang itu dari mengalami kerugian. Bersama seorang pakar, kita akan berbincang mengenai topik perunding hartanah. Terima kasih kerana terus bersama dengan saya, Fahrin Ahmad, dalam rancangan Inspirasi. Dan seperti biasa, kita akan ada segmen Apa Kata Pakar. Dan pada hari ini, kita akan membicarakan topik perunding hartanah. Dan kita cukup bertuah kerana pada hari ini saya sendiri bersama-sama dengan seorang perunding hartanah, iaitu Puan Nani Yunus. Terima kasih kerana bersama dengan saya dalam program Inspirasi. Baik, bila bercakap tentang perunding hartanah ni, apa yang dikatakan seorang perunding hartanah tu? Perunding hartanah sebenarnya merupakan orang tengah di antara penjual dan juga pembeli, tuan tanah dan juga penyewa. So kita bertindak sebagai orang tengah untuk memastikan kehendak penjual dan juga kehendak pembeli ni ditemukan. Mm-hmm. Perunding hartanah selalunya kes-kes subsale, kes-kes penjualan semula. Direct developer jarang sekali lah. Ada tapi jarang lah. Okay. Kemudian perunding hartanah ni, apa yang kita buat, kita akan tapis. Contohnya, you nak beli, you nak jual rumah harga 1 million. Rumah 1 million ni requirement dia begini, bayar bulan-bulan dia begini, bayar begini. Tapi kalau orang yang nak membeli tu, kita boleh assess sama ada kalau dia nak beli cash ataupun dia nak beli ambil loan. Kemudian nak ambil loan tu, saya boleh bawakan kepada bank. Okey, begini orang ni macam ni. Bank, dan saya temukan orang ni dengan bank. Pembeli kadang-kala walaupun dia ada duit, dia apa, tapi dan dia perlukan ambil bank, tapi dia tak pandai nak pilih bank. Bank banyak di luar sana tu. Tapi dia nak pilih bank mana? Jadi dia memerlukan orang tengah seperti saya untuk bantu dia. Bank mana yang sedang offer a good price? Bank mana yang boleh berikan good service? Sebab kadang-kala kita pula ada masalah after sale, betul tak? Dah sign aja loan agreement, kita nak juga after sale, kita nak tahu bila duit kita masuk dalam bank, macam mana benda semua. Okay. Kemudian dalam pembelian hartanah ni, kita perlukan lawyer pula yang menguruskan semuanya. Jadi sebagai ejen hartanah tadi tu, apa kita buat? Kita pastikan kita bawa pembeli dan penjual tadi tu kepada lawyer yang arif tentang bahagian penjualan beli rumah. Conveyancing dia panggil kan? Conveyancing. So yang lawyer yang dah biasa, kita tak adalah nak bawa tiba-tiba dekat company yang buat kes-kes jenayah. Kes-kes yang keluar masuk mahkamah, lawyer tu tak bukan betul, pakar. Betul. So kita bawa kepada pakar dia. Jadi kita yang kat tengah-tengah ni, kita bantu semua pihak. Kemudian penjual pula. Contoh ya, rumah tu you dah habis bayar. Saya bagi contoh dekat kawasan Taman Tun lah ya, Taman Tun Kuala Lumpur. Taman Tun ni dah lama, dia membesar bersama-sama dengan Kuala Lumpur dulu. Jadi orang dulu beli rumah Taman Tun tu, harga dia boleh dikatakan mahal ketika itu, tetapi agak murah lah, RM200,000, RM100,000 or less tau. Jadi you bayangkan, sekarang ni yang duduk kat Taman Tun kebanyakannya ramai orang yang dah bersara kan? Betul. Ya, dia dah lama duduk situ. Dan dia kata Taman Tun ni dah jadi bandar. Dia nak bersara kat tempat lain contohnya. Tadi rumah dia tadi tu, dia dah habis bayar. Kemudian dia pun duk fikir, berapa aku nak buat ah? So di situ dia perlukan ejen perkhidmatan, ejen hartanah tadi tu, perunding hartanah tu. Pasal apa? Kita boleh nasihatkan dia harga sebenar rumah dia. Nah, so harga yang betul dekat situ tu penting, sebab you tak nak rugi. Dalam masa yang sama, you tak nak jual lebih daripada market. Betul. Pasal apa saya kata you tak nak rugi? Sebab contohlah, you sebenarnya you cuma nak duit, you nak buat rumah, contoh you nak pindah luar bandar lah contoh, you nak pindah dekat contoh nak balik Alustar kata. Nak balik Alustar. Dekat Alustar you nak buat rumah cantik, misal kata you hanya perlukan RM300,000 tu dah gah. Tadi you punya modal RM300,000 campur ID, campur pindah benda semua, contoh you cuma nak RM500,000. Jadi you fikir, oh dapat RM500,000 cukup lah.
Tapi betul ke Farin, RM500,000 hanya you nak jual RM500,000? Yang itu saya bet, you letak aje signboard, you tak payah guna ejen kalau you nak takat RM500,000. Oh, ramai nak berebut datang. Ha. I bet Farin pun nak. Ha, betul, betul. Ha. Sebab harga dia murah. Jadi kat sini, ejen hartanah akan beritahu, Encik, rumah double story, intermediate di Taman Tun, harga dia sekarang dah RM1.2 million. So kita tak nak boleh lah pak cik buat rumah lagi besar kat kampung. Ha, boleh penuhkan satu hektar. Contoh. Ataupun dalam masa yang sama juga bila you tak nak rugi dekat situ tau. Kemudian dalam masa yang sama pula you kata, "Eh, rumah saya kat Taman Tun lah. Rumah saya ni kat tengah-tengah bandar, lokasi strategik. Semua orang nak duduk kat Taman Tun. Saya nak jual rumah saya ni 2 juta lah." Tiba-tiba pula lebih. Dan dan ejen hartanah ni pula kena cakap, "Excuse me, tak boleh. You kena jual, you kena ikut market. Market kata 1.2 lah." Sebab kadang-kadang kita ni kan, yang saya perasan lah, daripada kerja saya perasan satu perkara. Sebagai pemilik rumah, kita rasa rumah kita dah habis cantik dah. Kita rasa kitchen cabinet kita buat tu dah habis cantik. Kita rasa taman kita tu lah yang the best in the world. Sekali tiba-tiba datanglah ejen hartanah nama Nani ni tengok, sama je dengan 10 rumah yang lain. Tapi saya tak boleh nak cakap direct. Jadi saya kena tarik Encik balik ke bumi. I'll bring you back to earth. This is the reality. Dan perniagaan tanah pun berbeza kawasan, berbezalah pengalaman dan kepakarannya. Dan kepakaran masing-masing, betul. Baiklah, itu dia tadi kesimpulannya. Sebenarnya banyak yang kita nampak kelebihan untuk kita melantik seorang perundingan tanah. Jadi sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada Puan Nani kerana bersama dengan kami. Jadi sekian saja topik kita kali ini dalam Apa Kata Pakar. Kita bertemu lagi selepas ini.